Okay, selamat datang. Welcome back Cypher Fitness. Okay, hari ni aku akan tunjuk korang demo macam mana nak buat challenger butter cap. Okay, dia petik dia simple saja. Tapi aku akan tunjuk korang step by step macam mana aku nak tendang. Daripada side kick tu, aku tendang, kau boleh buka botol. Okay, ni simple saja. Okay, aku akan buat demo macam mana nak buat challenge butter cap. Okay, dia senang je. Okay, korang bajik kaki korang dengan botol ni berapa jarak. Okay, lepas tu korang tukar jari korang macam ni. Okay, okay, ni mana jari korang ni dan kaki korang boleh fokus trend. Okay, ni demo. Okay, atas sikit lah. Okay, sekat sebelah sini. Okay, ayun. Okay, okay. Okay, dia tak seperti nak pencet itu lah. Okay, okay, sikit lagi. Kena pencet ke depan. Pencet ke depan, majik. Tenang. Okay, nampak? Okay, majik, tenang. Okay, okay. Jadi dia akan sipi-sipi tu. Okay, tinggi sikit ni. Okay, ya, tengok lah. Okay, tendang. Okay, nampak? Okay, semula. Okay, dia mudah je. Dan ni korang boleh ayun kaki belakang. Okey, korang angkat sini. Lagi biasa tu. Ni. Okey, nampak lah. Okey, pu. Okey, pu jari. Berapa jarak dengan kaki. Okey, ini mana kaki korang. Ayun. Okey, fokus. Okay, semula. Okay, tinggi sikit. Mula kau mula permulaan ni, kau boleh pendah dulu lah. Macam aku pendah biasa tinggi. Jadi lebat bawah tu, dia akan rasa kekok sikit. Okay, jadi ya. Okay, yeah. Dia lebih kan macam main sepak takor lah, gitu lah. Bola. Ayu. Okay, jadi ayo cuba jadi gitu. Okey, cuba tinggi sikit. Okey, ni aku kira pakai punya bangku gua. Okey, cuba. Jek. Ayo. Okey. Ni badannya. Dia kurang. Jadi kena bajet-bajet. Kena bajet-bajet tu. Okay, sudah. Okey, nak sipi. Okay, aku pay pula kaki kaki juga. Kaki kiri aku asal kekok sikit. Okey, kurang bajet. Kat botol mana? Dalam. Kaki ni kekok sikit lah. Selama tak ada ni. Si. Nampak? Dia kasi P. Dia pegang motel lagi. Tak kuat. Okay lah. Okay, korang bajet. Tangan korang. Macam ni. Ayun.
Dia akan kopi. Eh, nampak? Okay, okay lah. Yuk. Okay, ni aku ketat ya. Yuk, tunjuk. Okay, nampak. Yuk. Okay, nampak lah. Okay, benda ni dia simple je. Cuma korang kena rajin buat split. Split ni panggil split. Okay, kaki korang ni korang kena main. Okay, korang kena main macam ni tu. Okay, oh, korang boleh buat side kick. Sekejap lah. Okay, nampak. Okay, untuk buat benda ni kita kena fokus lah. Oh, awak. Okay, sorry. Sudah. Okay, wait. Start. Awak. Okay, aku try buat nampak ke lah. Dah kena muka ni. Sekejap, sekejap, sekejap. Sudah, sudah, sudah. Oh, jauh sangat ni. Dia tipi ya. Kena nampak lagi. Okay, sila dapat timing. Ini dah. Oh, jadi dia gain gain. Lo. Ya, kau kan buat. Tak kick. Challenge juga betul. Okey, aku kan buat cara nampak buat. Tinggi sikit. Allah. Gain, gain, gain. Oh, jauh sangat. Sudah, sudah. Dekat sikit. Oh, lain untuk dia ni. Nah. Okay, ya. Untuk buat side kick, challenge butter cap. Okay, korang bagi. Tengok korang apa-apa, apa-apa jauh ke motor. Okay, kedua. Fokus. Okay, ada bunyi sikit lah. Okay, fokus. Naik. Macam ni, kau naik. Okay, kat mana botol? Botol tu kat mana? Botol itu. Okay. Fokus. Enam. Okay, empat. Okay, empat.